Fad, kau tengah stream PUBG ke? Lalu kau cakap dengan siapa? Ajan. Oh, okey. Mau langsung itu. Apa-apa aja bang. Apa-apa aja. Okay. The enemy is picking. Haji, serius Haji, aku nak main tank je. Thank you Rena, thank you Krista. Mic dah already guys. Okay. Gila Haji. Diorang gila geng. Apa ni? Apa-apa ya. Aja. Apa-apa aja. Apa-apa aja. Argus. Ai. Anjo aja kali. Ani dia. Mana saja. Apa-apa aja, Bang. Seru ya. สวัสดีครับคุ้มครับมันเต็บซาลีนาครับนาย Thank you Fizz โตมีแม่ครับด้วยเลยมีแม่ Thank you Faisal Jadi sekarang ni saya akan main mid bersama Orbok Kinam Batangan. Saya menggunakan Gushen dan Orbok menggunakan Grog yang rupa pun macam dia. Yaza. Auto pulau Framji buka. Bukan pulau. Saya tak faham lah dia cakap Thailand. Nak cakap orang putih saya bukan tahu sangat kan. Okay, kita masuk game dulu. Fokus. Welcome. Wadak, geng. Kau kata nak on kalau ada Haji. Yelah, tapi kalau saya baca komen, saya off lah kejap. Takut nanti diorang apa, ganggu kan, terganggu. Diorang punya ni. Sebab saya asyik non-stop baca komen. Lagi saya ni lah, on lah balik. Sedap juga suara. Betul, lagi sedap daripada Obot. Amen, fire away. I'm mad with it. Hello? Don't nobody but me keep in me safe. I'm on my way, so take it and fire away. I'm mad with it. Dia ambil klik kecil tu. No, nobody but me. Apa ni? Macam ni ni mata mus. Ore ni tsuite korelu yatsu wa inai. What's up, bro? What's up, bro? What's up? Wadak. Mimek konjo. Sawadee krap. Ore no yaiba no mae wa mina byoudou de aru. Happy people. Missing, top buff missing, mid missing. Buff. Ayo. First blood. Low HP. Clock low HP. Nice abot. Nice abot. Oh, work. Kena buat tangan. Sorry. Double kill, abot. Nice abot. Sorry, abot. Turtle resurrecting soon. You have slain an enemy. Oh,
Allah, mati aku. Ada Selena pula, bot. Dan share bos tu. Thank you guys. Thank you yang like dengan share tu. Thank you yang donate. Hello gang. Wadak. Satu kali macam ombong. AKA Mipo. Okay, kita dah hidup. Kita fokus jap. Bot, ikut aku lah bot. Buff nak respawn lah. Bot. Bah, jap bot. Selena missing. Okay. Buff. I just need. Kenapa dagger aku silap bot? Boleh ke bot? Kau tak jangan bot. Oh, cantik bot. Nice bot. Gila. Awak auto merinding cok. Auto merinding cok. Tahu bot. Tahu. No. Les aku. Sorry. It's okay, bang. So take it up far away. We survive, huh? Bot, sorry bot. Tak pasal tinggal kau bot. Weh, weh, gila lah. Oh, cantik. Oh, gila lah bot. Saya benar kau kat aku bot. Be careful. Let's go. Oh no. Okay, you guys back first. Claudio, buff. I let you solo, ah. Okay. Yeah. Okay. You have slain an enemy. You guys wanna fight? Okay, coming. Come in hot, boys. Alamak, skill miss lah. Your team destroyed a turret. Haji memang nak curi tu. Saja je. An ally has slain the turtle. Buff. Come. Gushin dah kena nerf ke? Belum lah. I get the buff. Cantik lah bot. Kita memang dah insting kita power lah buat chemistry kita bot. Tak ada ubat lah kau bot. Maybe I'll work the next boss ku. I come to. What the fuck bro? Cup. Wait, cup coming. Good job. Oh, shady lah kau bot. Ni apa? Tahu mi apa? You destroyed a turret. Ada ulti semua tu. Aduh.
Tak ada ulti, tipu. Chow ada ulti. Chow ada tapi Mina tak ada. Okay, okay, fight, fight, fight. Okay, okay, ni kasi hantam ni, kasi tahu dah orang ni. Alamak, lasik dah. Hep, hep, kap, kap. Kap, kap. Tak ada asis. Let's go. Nice. Obo tak dengar suara pun, dia tak on mic tu. Dia dengar tapi dia tak boleh cakap. Sebab dalam bilik dia ada orang tengok movie. Nanti kan kena copyright bos. Apa yang cuba Obo lakukan di sini? Oh, gangster buat sampai dalam tu kau masuk buat. Seram aku nak masuk buat. Oi, aku matilah. Oh my god. Aduh buat. Obot prank kau tu, obot tipu kau. Obot terlalu barbar. Thank you Daos. Oi, siapa tahu eh? Coming. What the fuck? Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Unstoppable. Cooldown, ski cooldown. Kajak aji. Double kill. Tun. Oh, Mino orange. Fight. Kap. Minyak. Oh, tak ada skin dah, bos. Launch attack. Kap. Kap. Yes. Apa bang? Kage no yukisaki ni ken ga todoku. Legendary. Masih dengan solos. Bot di range, bot. An ally has been slain. Legendary. Mantap, daripada seorang haji kakak di sini. There's nothing you can do, kids. Legendary. An enemy has been slain. Nice. Tak akrit. An ally has been slain. Double kill. Oh, habis sudah, geng. Gerak dulu, tengok final Europe. Okay, thank you for watching. Thank you support tu, thank you yang like, yang share tu. Wadah, satu kali.